Assalamualaikum semua. Jadi sekarang ni saya nak masak spaghetti prawn marinara for my husband. So kita tumiskan bawang putih and bawang Holland. Satu kuningan, kita boleh masukkan tomato puri. Dan kita boleh pasang-pasang. Kita masukkan chili sauce nak bagi dia lagi sedap. Kalau awak tak cair, awak kena letak sirsis sikit gila. Masukkan chapati, ayam, lagi, of course. Okay, jadi kita kacau-kacau. Masukkan mixed herbs. Okay, nak tak oregano, parsley, apa semua boleh. And of course, black pepper. Dan kita kacaukan dia. Okay, kita masukkan air sedikit. Saya masukkan udang. Udang tak banyak pun. Udang dalam tu tempat ketul je ni. Ekor je. Boleh lah. Dapat tak ada langsung. Kita masukkan ni spaghetti. Okay. Boleh taukan rata. Kalau nak buat kuah ni asin dengan spaghetti pun boleh. Tapi ni husband saya nak terus makan. So, kalau kita masukkan dia terus. Last kali kita boleh taburkan cili padi. Ha, ini baru betul spaghetti ala orang Melayu. Ha. Okay guys, finally spaghetti prawn marinara is done guys. So ada nak mencuba, jangan lupa untuk mencuba guys. Seriously sedap gila. It's done.